Jan Arief, hakim-hakim seramai 7 orang, telah mendengar kes rayuan ulang bicara Salina binti Yusof yang sebelum ini didapati bersalah mengikut Seksyen 29 Hubungan B Akta Dadah Berbahaya oleh Mahkamah Tinggi. Jan Arief, hakim-hakim yang bersidang, telah meneliti fakta-fakta dan bukti yang dipamerkan oleh terdakwa dan pergombela telah dengan sebulat suara tuduh kosong mendapati yang tertuduh Salina binti Yusof salah mengikut Seksyen 29 Hubungan B Akta Dadah Berbahaya. Mahkamah Agung dengan ini mengekalkan penghakiman oleh Yang Arif, Hakim Mahkamah Tinggi, dan telah menjatuhkan hukuman mandatory gantung sampai mati terhadap defendant Salina binti Yusof. Sekian, terima kasih.